Terus akhirnya mereka manda, bawa kami dari nakati mereka beli kuah. Angko main ratam, main nakati untuk orang itu bawa berstadi, main untuk orang turis sih boleh bawa berstadi. Enak orang batu orang main ratam boleh bawa ni kuah. Maru ni main tiga orang lebih rutin. Bawa korang kita di nakaya tak kau nak kau. Rumah itu memang tak ada dengan PP. Satu kau nama boleh bulu bunyi way mesada, kau nak lepas pon mesin. Ni sa nasi ni kerana ni bulu kau. Angkir mau nortuna, kerana kami masuk lagi nanti lemoni. Dan maru tu berbeza. Ini memang dilihat dilihat bulu tinapa berstari mereka beli kuah. Nortuna mula lebih temani. Nada ada mana lembu. Ya tak kau nak keluar. Jadi mana kami orang kami memang tak kasarana. Orang lebih utini. Na penurut saya tahu mana bim bim ni mati. Kena kasarik kasarona si kira nampuni way. Membelah tanam bola ni ngone. Tapi sampai banding dengan tak kasar sampai bulu binaka. Dah betul matang dah. Enam bunga dendai. Nampun bulu binaka. Betul secara mama dan ni langsung nak sijen di ibapa. Angolan itu tanah siar tu bapa dah dapat tu ini tu tanah tu. Malang kat ibapa kerugian sangat mikro pelan amat sulit ke atau tujuh tu sindang amat tu. Ortu rezeki tu yang bim bicingan tu mat. Yo, oh, yang pernah tu nama terlebih ni siapa tu? Ya walau kan mulai dari pas seling aku tu cincang lima enam minit ni tu seperti pernah kan mereka tu ambil cikat lalu kita mesti lalu tunjukin. Bagaimana pun mereka bicara tu muka hilang. Oke si mana lah nari ni ada bukan nama tak lagi si sahsin dah. Mungkin cuma duta milak mai miba madam tak bukan nak tu tak. Yo Erika dah tenang ada lalu ni bicara ni ada bukan makan lagi ko si bulan bulan nasi. Angkat tu sebenarnya tu mana punya kebis ya, lak mana nak kencing ya, mana punya kencing kalau begini tu nak, ini pulamila. There's a God inside of us. Namu bimbing aje, namu lak mesti namu lak ngaya, dengan sebenarnya tu namu rum. Okay, normal serang, keserang normal nama berkati kau nanti tu. Ojo ngaji mesti ambil setal dalam ni. Yo konak kain saya tu cuka ni sah normal. Kau ngana bukan bibitnya ambil tu cina kau. Oko situ mati bibitnya. Oker kasar bi konak ni bibit mungkin setal dalam betemu kuda datar pun ni benda benda rumun tapi cina bab. Lili masih lekau gitu nak sindrau. Yang masih dia ni kau telam ni pun nak cina nak telpon. Ya pakai tambuila main telpon. Oh cuk ker telpon kat tulis saya bos. Tapi apa kata kau kata mana kata telpon mungkin mereka ngah mungkin mesti kau yang sedangkan aku telpon telpon. Walau yang kita lama nak punoi kencing yang apa tengah terus kalau mesti kencing aja. Oh cuk ker bukan ker bukan tulis kau yo. Kau teman telpon. Orang ngah nak plastik. Orang ngah nak telpon nak plastik. Kau ni terus bikin apa apa. Tak ngah mesen. Kalau speaker tangan telefon ibu tadi berkeri bab. Karena lebih besar nanti aku salah. Kalau turunnya kabinet singa kerum masuk mata tak. Karena mata kelinci kita rambut kita menan masuk lekuk mata tertal.
Ni sambu sa tong oko ay dinang gabata ng kidney na liyong nilangi sa duro sa umami. Dabal na kay ta koso na kalu. Ruban din din tayo na biwitini. Na may pan din din ng buli ni ko. Di kenda. Kasi may dapat ako ni sarang nakasaka ubunway. Ubunway liya tamata nga. Kani bulo tambo ay nalaso na tamata kita nga. E nandiyan ang duwang-duwang na kalu. Tura nga ni bulo talasyo ng rumbo na nabitinani. Nang natumbulo kapitamani. Minabuli mo nang ano sa ladedero ni sa varete kimunikina. Noon hindi na nakalu unimbula. Oni lebu mai bibuni wai, oni lebu mai nakato do rakana tamata ni kua. You are the greatest of all the greatest. You are the mightiest of all the mightiest. Oni kabi Moses sino kemuni sai kemuni nga. Sena nindu na kalu imbolo rabiti kemuni. Sena nindu na kalu itu tu bate ke kemuni. Sena nindu na kalu e bole tadi kemuni. Bina bole bu nambona ni baba sa tambagi ko ni kua na dani kalu tamana kira lubi ana kena utambo. Namoni go. Rusa bosa bakalo mo tak. Ina tumu da kena kau kau ena ganga baka tagi timodi ina tumu da kena buku ni rosu sunga tumu ni tumu tumu ena bosa ni kalu ena sangli dula mate kosa ena sangli dula mate ndole musi kedi wana buka wanga ichova mesa ndurumba in buka wanga tagi kwaya mesa wana no bikona loni matamuni tura mesa tiwa bikona no muni feiva na no muni bata kila kila umbiko na nomuni nra tumu da kena kau kau ena ganga ena rere baka na kalu nina baga yanga tagi kwa tura ena bebe nga tagi dhe me rokovi na dhamu ni kasanga ni mundu chisu na iwa gambula. Amen. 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 Amen.